Come on, shotgun ammo. Come on. Ah, shit. What the fuck? Ni, confirm, confirm. Memang tak ada, tak ada suara. What? Keyboard tu? Yeah. Aku dah atas. Hey, satu, aku tengah stream ni. Aku tengah satu squad ni. Yeah. Nice. Saya wipe out lah. I miss my shot. Tak ada emosi lah, tak lupa tu lah. Ilham dekat tu lah. Aku dekat opah dia, rumah opah dia. Di apa tu? Dia kena pergi CC. Oh ya. Ah, GG. GG's man. Kau tahu Mason? Yang kata tak tournament yang mic dia rosak, apa? Speaker dia rosak, headphone dia rosak. Bodoh sial. Kimak orang tu lagi akan ada. Kau tahu keyboard kan? Mason keyboard aku tak tahu. Dia pakai Mason punya keyboard. Dia sama, dia punya switch sama. Cuma apa tu, kalau komen biasa kan, memang tak ada suara. Sebab Miss dia macam pakai keyboard dia yang pop tekan kuat-kuat tu. Miss macam ninja punya. Ninja punya lain. Ninja punya bising kan? MX speed. Ninja punya je sedap ke? Sedap-sedap lah, jenama konsen. Cuma mahal tu lah. Tifu punya aku tak tahu keyboard apa. Tifu punya Ducky 1-2 mini. Apa tu? Comel sih keyboard dia. Aku dah tengok lah Ducky 1-2 mini. Okey kak, kecil kan? Tapi masalah nak tahu kenapa. Kau kena pre-order, kau kena tunggu sebulan untuk dapat. Oh shit, no. Aku tak aku tak sanggup je tunggu ni. Aku dah tengok lah. Aku keyboard lagi ni. Di Ducky 1-2 mini. Aku dah tengok. Kat Malaysia ada? Kau kena order kat website ni. Burst dia babi. Boyak saya dapat burst. Skim. Skim strength.
Oh, there's a human over there. Eh, bawa petana, bawa petana. Ni satu squad ni, nak main. Ya yeah, tu, sebaik way tu. Kau tu dah kena pergi ya. Nak aku dengan tak ada shotgun. Pergi mau pergi ke? Oh, now I have blue pump. Yay. Nice. Shield mana tu? Lahan nak punya game. Yup. That's what I'm saying. There's no shield. Yep. Sekejap. Kau nak anti-rifle nak grappler? Aku akan anti-rifle. Aku nak grappler? Aku dah ada. Aku dah ada. Ambil. Nah, nah. Ba- bagi aku. Ya, yeah, yep. Aku dah ada lah. Kan ni? Dia perlukan shield. You know why? Guys, it's a fucking chaos out there, man. Hey man, GG man. Oh shit, I should not miss that shot, man. Hey man, GG man. Without shield, we can survive. This is the game. Healing, healing, healing. Hello, people. I know you're out there, bitch. Di dalam tu. Di keluar. Maybe. Woo! Bunyi dia sedap je. Dah settle. Hey, I know where he is. Sekejap, sisi. Hey man, dekat bawah ni, bawah ni, bawah ni. Dia dekat, apa, grass truck. Oh, ya, ya. Nah, I trick. You're new. Kenapa, kenapa? Aku boleh bagi. Aku nak shield dulu. Tak apa lah. Oh, kau tak ada shield. LOL. We need shi- Oh, what the hell? Give me that. Fuck, man. Oh, tak ada kill. That's a good start for me. Berapa sen? Diorang main dua tu. Aku minum shi tak. Diorang main dua? Oh no. Aku big shield. Oh big shield. Tak dia ada satu pet- Dia ada dua orang enemy tadi. Ni dia. Sekejap. Come here. Tak dia ada dua orang tadi. Yep. Dia kau kill dua. Tapi seorang tu kau snipe bunyi dia kelakar je. Oi, awal lagi nak sakit-sakit ni. Ada rift, ada rift. Eh, bilik aku sejuk gila tu, tak tahu lah. Kau ada trap tak? Tak ada. Bilik aku sejuk. Kau maybe dah biasa sejuk kan? Tak, aku dah pasang. Tak boleh. Aku suka ikon tapi aku tak boleh duduk dalam ikon, faham tak? Nah, habis, kalau aku duduk lekon aku menggigil sejuk. Habis pagi tadi, pagi tadi yang story tu kata tak boleh tidur. Aku tengok aircon, aircon apa tu, overheat. Aku tu kata, hey guys, I cannot sleep, I cannot sleep. Kali tu aku dah pejam mata lama kan. Lepas tu sekejap lagi aku bangun main game balik. Aku dah pejam kan. Tak ada tidur, aku bangun lah on PC. Kau tutup PC, kau cabut wire, kau simpan kat mana kau tak ingat. Lepas tu kau tidur. Tak, masalah dia. Aku main sebab aku tengok YouTube tau. Aku tengok ninja main semua main kan. Lagi aku rasa nak main tau. Haa, tu lah. Aku selalu macam tu. Tengok orang main kan, macam best. Aku bila main macam tai je. Haa, lepas tu tidur dia. Lepas tu off balik. Eh, ada trap? Tak
takde, takde. Aku takde. Let's go lah. Lazy ya tu. Aku ada launchpad tau. Aku tadi main kat sisi ni. Berapa high kill game 13 macam dulu. Aku tu mati. Koyak. Dia selalu macam tu tu. Sebab kita fikir nak menang tau. Sebab dah banyak kill kan. Nak menang, nak menang. Mati. Tapi okey lah kalau menang kan. Sumpah best kita tu. The hell. Tak ada orang ke je. Tu lah. Campfire tu. Pergi. Mana lah. Takkan semua dah belah. Awal lagi. Ada kapal terbang. Mana? Itulah. Masa tu di mana? Eh, aku dah dapat tu. Skin yang merah tu. Nampak eh. Oh yang ni aku suka ni. Kalau kau letak kat shotgun lah. Bapak nice. Aku buat random, dia campur-campur. Tak, memang sumpah nice kalau kau letak dekat shotgun. Kau tahu CSGO kan? Tahu agak. Kalau kau tahu hot rod kan? Oh, cari. Tapi kalau, apa tu? Sniper, kau letak 1Z punya skin. Yang Derberger. 1Z yang mana tu? Oh, Derberger. Ha, itu pun aku nak. Oh, itu pun tak, cantik tu. Oh shit, man. Oh yeah, I see, I see. Sorang dah tak ada shield lah. What the fuck, he's a fucking dulu man. So what do you think? A fucking you want that? LOL. XD. Banyak Nak pakai roket lah, kita kena pakai roket lah. Nak main squad kan. Aku boda. Oh ya. So macam ni kau nak pakai? Aku ambil sniper lah. Nak ambil. Sniper blade. Yep. Oh, ambil flight. Let's go. Aku quick ya. Oh my god. Tap paling mana? Tap paling. Jatuh. Aku jatuhkan. Kenapa aku tak tahu dekat ni? What? Weh, dorang. Legit one shot je. Let's go. What? Ada team lain. No, this is bad. No. Apa ramai tu. Ada orang snipe tu lagi, ada tu lagi. What the fuck. Aku kasihan. Ada lagi je. Yep. Kau kata kita. Oh dia merangkak je.
Hi. Hello. Hi. Hi man. Hi. Alamak daddy. The one shot. Red shield be. Mana siap? Fucker. Red shield, ada. Ada kan? Ada. Aku kill banyak tapi tak tahu shield semua mana. Ada tu, sepah-sepah kot. Ah, dia, dia, finally. Tangan aku menggigil sekarang ni, sejuk sangat. Yeah, doh. I have campfire. Yes, itu baru aku dah dengar. Here goes, bitch. Eh, fuck, circle je. Eh, lay. Aku pergi cari, ada je banyak barang kat atas. Right. Ada orang, siap. Wait, dia 20. Quick member dia 150. Quick flash. Tak. Ada seorang dekat tu. Dalam tomato. Oh shit, 1T. Seorang tu aku dah snipe om. Ada lagi. Ah shit. Semua lari ya? Ya. Attack 41. Yeah, we're popping boys. We're popping. Oh ya, kau tak ambil loot budak tadi eh? Ada loot yang situ kan? Jatuh yang kau bunuh. Tak ambil eh? Pak. Tak ada. Fuck, aku lupa. Jom. Okay, kau ambil je sebab kau kill kan. Tak, aku kill je sebab tu je. Takut nanti member dia revive. Ni, ada lagi. Oh, it's down here. Oh, titik. Jom. Ada lagi 5 orang. Apa, aku dah tak boleh kira lah. Dah 5. Oh, so ada lagi 3 dengan 2. Tadi tu 3 kan? Lagi 2. Oh, ya, yeah, depan. Nice. Ah, 150. What the? Not dead. Oh, coming. Jap, bagi aku settle dia di luar. Last.
Tidur aja. Kami. Oh shit. Yeah. Aku ambil. Okay, aku ambil. Okay. Orang pakai tiga tu sumpah sibuk. Minum sirap. Kiri kau. Kiri kau. Ah no. Man. Oh tiga. Okay, ada dua. Dia suka jibai dia. Budak duduk jauh tu. Fuck off. Aku tak record. Tak boleh dah, aku tak boleh tutup. Kalau aku suka record dan tapi aku sejuk. Yang paling babi lah pasal aircon putus pakai jaket. Lepas tu pakai simut, bodoh. Babi lah mati macam tu. Aku kira betul kita tadi. Oh, kita dua. Silap ah. Kira kita tiga pula. Atau ah, so ada lagi enam tadi. Ada lagi tiga tadi yang kita tahu.